Isip yang tajuk kita sintetik, sintetik nih. Nanti lah kata lompat ka? Indonesia, boleh saya jemput sekali lagi? Sebab terlompat pula. Ya, kau tolong saya sampaikan. Sebab dia terlompat bagi apa? Jadi kita akan bincang juga nih, pasal ini memang penting nih. Setakat yang kau mampu lah, yang lain saya sambung. Kalau rasanya macam mau pingsan, ini enggak? Boleh ditolong oleh... Nah, boleh. Sama juga angkat kalau pingsan. Oke. Okay. Gata, apa tuh? Gata center. Pelbagai kita sintetik telah dihasilkan di pasaran hasil daripada tindak balas tromboilinara. Kita sintetik ialah bahan yang dihasilkan secara buatan dan mempunyai sifat-sifat yang serupa dengan kita asli. Kebanyakan kita sintetik diperoleh melalui proses pempolimeran monomer tak tepat. Hampir semua getah sintetik diperbuat daripada bahan pecahan petroleum seperti etena, butadena, dan butadena. Butadena, ya. Getah sintetik bersifat kalis minyak, kalis udara, dan kalis air. Getah sintetik tidak mudah dioksidakan, tanaba, dan lain-lain terhadap tindakan bahan kimia seperti asid alkali minyak dan pelarut organik, serta merupakan penebat elektrik yang baik. Sifat-sifat ini membolehkan getah sintetik digunakan secara meluas. Getah Buna N mempunyai sifat kalis air yang kalis minyak yang tinggi dan boleh tahan suhu dari negatif 40 derajat Celcius hingga 180 derajat Celcius. Oleh itu, getah NDR digunakan dalam industri otomotif untuk membuat hos minyak dan penebat elektrik. Selain itu, getah NDR juga digunakan untuk membuat bahagian alat dan mesin basuh, tapak kasut, bahan pelekat, dan bahagian badan kendaraan bermotor. Lebih daripada 40% pengeluaran getah sintetik ialah getah spirulina butadena. SDR. Getah SDR telah dibangunkan semasa Perang Dunia Kedua. Sampai putus. Apabila bekalan getah asli terputus, getah SDR boleh divulkankan dan lebih tahan terhadap agen pengoksidaan berbanding dengan getah asli. Getah SDR digunakan dalam pembuatan tayar kereta kerana bersifat tahan belatan, kenyal, tahan haba, dan tahan gegaran atau hentaman. Getah butil tidak terlap udara dan digunakan dalam kebanyakan aplikasi yang memerlukan getah sedap udara. Aplikasi terbesar getah butil ialah pembuatan tiup dalam tayar. Getah butil juga digunakan dalam pembuatan bahan pelekat, bahan kimia pertanian, sebatian jentian optik, minyak pelincir, bahan tambah diesel, dan membuat gula-gula getah. Tahukah Anda mengapa sarung tangan diperbuat daripada getah sintetik? Apakah sifat istimewa yang terdapat pada sarung tangan tersebut? Jadwal 7 poin 2 menunjukkan sifat-sifat dan kegunaan bagi beberapa jenis getah sintetik. Mau pingsan sudah? Belum. Putus sudah mas. Yang penting jarak. Yang penting jarak 3 kaki lah kan. Nggak cukup saya sebut nama kok. Tapi syukurlah di tempat kita ini semua sehat lah kan. Tapi langkah berjaga-jaga kan apakah juga nih.
Oke, teruskan Indonesia. Kalau rasa masih mampu. Betabuna. Betabuna. N ataupun NBR. Ada sifat-sifat kalis minyak dan tahan haba. Kegunaan dia os minyak dan bahan api serta penebat elektrik. Asik. Kedua, getastrena butadena SBR. Sifat-sifat dia tahan haba, kenyang, tahan terhadap agen peroksidaan dan boleh divulkankan. Kan. Kegunaan dia tayar kereta, tapak kasur. Tahan lama. Ya. Ketiga, getabutin. Sifat-sifat dia tidak terlap udara dan tahan terhadap tindakan bahan kimia. Kegunaan dia tiup tayar, bahan pelekat dan bekas bahan kimia. Keempat, neoprena. Sifat-sifat dia tahan haba, tidak mudah terbakar, dan terhadap tindakan bahan kimia, minyak dan air. Kegunaan dia pembalut dawai elektrik, salur getah bagi penunuh bunsen. Bunsen. Sarung tangan dan pai-paiir. Kelima, yokon. Sifat-sifat dia tahan terhadap tindakan bahan kimia, perubahan cuaca dan kepanasan cahaya matahari. Kegunaan dia pelapik tangki petrol dan salur getah petrol. Okay. Bagus, tahnya sebab mampu menghabiskan cerita yang begini panjang dan tidak pengsan.